saya mendakwa saman fitnah kepada Ketua Menteri Perhubungan cuma tiga tujuan saja. Tujuan pertama saya nak membesarkan nama saya. Tujuan kedua, saya nak mempertahankan maruah saya. Tujuan ketiga, saya nak mempertahankan maruah rakan media saya. Yang bertarikh 22 Januari 2017 di mana menyatakan bahawa Ui Beng Seng iaitu seorang wartawan daripada Guang Ming adalah seorang yang tidak beretika dan beliau berharap bertujuan untuk menggulingkan kerajaan negeri Pulau Pinang. Itu ialah satu tomahan yang sungguh serius terhadap seorang wartawan dan kepada semua wartawan-wartawan di Pulau Pinang khasnya. Dan berdasarkan fakta itu, pada 6 hari bulan kami telah pun menghantar satu notis tuntutan terhadap Ketua Menteri Pulau Pinang, tetapi malangnya sehingga sekarang notis tuntutan tersebut tidak diindahkan. Dan berdasarkan fakta tersebut, Cik Ong Beng Siang telah pun memfailkan tuntutan di Mahkamah Tinggi hari ini. Beliau sedang menuntut ganti rugi am, ganti rugi kas, ganti rugi tawaran, dan beliau juga sedang menuntut satu permohonan maaf daripada Ketua Menteri Pulau Pinang dan juga satu perintah menghalang Ketua Menteri, ejen-ejen atau pekerjaannya dengan apa cara sekalipun mengulangi kata-kata sebegitu. Beliau juga menuntut kos. Di antara intipati yang dituntut beliau ialah bahawa Ketua Menteri secara langsung ataupun tidak langsung telah menyatakan sepanjang muka surat 11 perintif adalah seorang yang tidak berprofesional, tidak beretika, tidak bermoral, tidak ikhlas, tidak boleh dipercaya, tidak berprinsip. Perintif ini memburukkan dan mengambil alih kerajaan negeri Pulau Pinang. Itu ialah tuduhan yang amat-amat dikesali oleh plaintiff. Dan oleh itu beliau sebagai seorang wartawan telah memfailkan tuntutan pada pagi ini.